ada wawan lagi yang naik yo, ala wawan mayok kawan lagi naik yo, ikaw wala prasad ya kain kerana tiro, taman tadi ada wahana oling ikaw kadu kerana tiro, taman ke amati arab cekong ni kene kadu kerana tiro. Badulupura News. Desa panuan sih yudagan ini ne, balai sadha. Jati bade pavicikaran ne kawda wakat, balai sadha, balai labunat neta. Pavicikaran ne. Mudah api hema, mudah merate atiben yudya kinsa lewa purlatiin. Jati natar samagi neti kalatiin, wiswa sih bidawat latiin. Manusia kini kan mempunyai rata keyakinan sebagai balan tatar patkal lagi. Tawat dia mohonnya. Ada wawan lagi yang naik yo, ala wawan mayok kawan lagi naik yo. Eka wara prasad ya kain kerana tiada. Taman tadi ada wahana oling, eka kadu kerana tiada. Taman ke amati arab cekong ni, kene kadu kerana tiada. Taman ke security kadu kerana tiada. Taman ke nila niwas kadu kerana tiada. Taman ke padi yang kursa kadu koran dia nampak, taman ke pension kadu koran dia nampak, taman ke naya jaya orang kerja kadu koran dia nampak, mukutnya, dan Rani Wickrama Singha illa, ia ke alam ini terindah bedakan hendaran dia ini, icerai, itu yang mukut bilane, dan Rani Lam ayatta kata agam, mana Rani ayatta lagi? Janata danne neti ekak kiyanna mata Ranil kiwwa kiyala. Janil Ranil katha karala agamathi wela ogollo api nodanna deyak mata kiwwe. Badu mila wedi kiwwa. Janatawa dannatta. Pare polling kiwwa. Janatawa dannatta. Tel naha gas naha kiwwa. Janatawa dannatta. Pora gena vidiyak naha kiwwa. Janatawa dannatta. Mehema giyot salli achchu gahanna wenawa kiwwa. Ah, janatawa dannatta. Yalah ini kan vikulan yang aku buat. Rani leh nak potong vikulan lagi. Dan mana ni, Muhammad? Rani leh kian ni, Vicky ni, mana itu aja ni? Ini tamunat. Tamunat dan janata awak muka tu nudan dia kiri. Nae, janata awak dan mana deh? Mana Rani leh kian lah bayar kerah. Rani leh kerja muka tu, janata awak bayar kerah pegi. Hiri bat lah ini minyak keran tegal tu. Dan kita korang ayat tadi mana korang janata awak dan Rani leh kiri ni? Rani leh kiri ini, muka dengan kerana ada. Anda yang balap urut ini, be, api darah lipat khadaga. Gas nanti darah lipat khadaga. Wahan itu tel nanti putbai segala apa aga. Putbai segala itu beram payi ya no. Ranil kiwa ni. Deh, ini mana utar orang ni lagi. Eka utar ini. Eka tapi kian eka ni mesti dengan utar ini. Janata abe, ader, deng, gota abe dat be, Ranil dat beri bawa kuli berai. Ranil gota abe itu rak nami, me pujjal itu rak nami. Mekram ya, me sistem mereka, binasakan. Eh, sendha mahajana mati bimasan. Janata agi awastha agan nurne. Api me dhanuat kiri makan nekat. Janata agi lepen awasan awastha. Mudah mingyan mereka ber. Awastha agan nurne. Awastha agi janata awasamat dina agi ani rata masamat. Rata masamat. Inja, amai me dhanuat kiri api kerani. Jadi, wisata sekarang, janata apit dekat test kerana gudak kawasta ganne. Janata apat balai jen awasta gudak ganne. Ganne kai, ek api hari ada sahur tak kerana, ikut api dua berdaya mereka dia itu, mereka sahat dia itu ini. Janata mekan dinaga awasta geni menuing, part bahin non, aragala keran non, udgoshan keran non, prajatan tu virudhi vidya tu kumantan kari vidya tu hada bumi handu. Janata awak kemudian patjer kat naik ke kini, balik patjer je. Janata awak kemudian siapa parah agar pun naik ke kini. Rani Wickramasinghe, ini dengan kat bela anda akan terdiri. Janata awak kemudian
රවට්ටලා ජාතිවාදෙන් බලය ගත්ත නායකයෙක් එක්කෙනෙක් අනිත් එක්ක ජනතාව අකමැති නිසා ඡන්දෙන් පරද්දපු නායකයා තව එක්කෙනෙක් ඡන්ද 31000ක් දෙන්න රනිල් ඡන්ද 31000ක් අරගත්ත පෙරදිච්ච රනිල් අකමැති කරලා තියනවා ජනතාවට එපා වෙච්ච ජනාධිපති විසින් දැන් මේ දෙන්නම දැන් ජනතාවට එපා වෙලා තියෙනවා ඉතින් ජනතාව මේ දෙන්නම ප්‍රතික්ෂේප කළා මේ ආණ්ඩුව ප්‍රතික්ෂේප කළා මේ ක්‍රමයේම ප්‍රතික්ෂේප කරන අවස්ථාව දිනා ගන්න ඕන ඒක කරන්න පුළුවන් මැතිවරණයකින් විතරයි ජාතික මැතිවරණයකින් විතරයි ඔබ තවමත් බදුලුපුර නිවුස් YouTube නාලිකාව subscribe කර නැතිනම් subscribe කර බදුල්ලේ නවතම තොරතුරු දැන ගැනීමට එක්වන්න